Bismillahirrahmanirrahim. Yang berbahagia Profesor Datuk Teknologis Dr. Sharifuddin Mat Syarari, Naib Chancellor USIM. Yang berusaha Profesor Dr. Muhammad Radhi Ibrahim, Timbalan Naib Chancellor Akademik dan Antarabangsa. Yang berusaha Profesor Dr. Adnan Muhammad Yusof, Timbalan Naib Chancellor Hal Ehwal Pelajar dan Alumni. Yang berbahagia Profesor Datuk Muhammad Taufik Muhammad Noor, Timbalan Naib Chancellor Penyelidikan dan Inovasi. Yang berbahagia Datuk Muhammad Haizuan Rozali, Pendaftar USIM, yang berusaha ahli-ahli jawatan kuasa pengurusan universiti, para dekan dan ketua-ketua jawatan, para profesor dan pegawai-pegawai kanan universiti, wakil-wakil surau di sekitar nilai, seterusnya warga USIM yang dirahmati Allah sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, salam sejahtera dan salam Malaysia Madani. Selamat datang diucapkan kepada para hadirin ke Majlis USIM Berzikir untuk Palestin 2023. Alhamdulillah, bersyukur kehadrat Allah Subhanahu Wa Taala dapat sama-sama kita bertemu dan berkumpul di dewan yang serba indah ini bagi menjayakan majlis yang sangat bermakna buat kita semua. Majlis USIM Berzikir untuk Palestin ini merupakan satu inisiatif anjuran USIM sebagai satu usaha bermunajat memohon pertolongan dan bantuan Allah untuk membebaskan tanah suci Palestin yang dijajah oleh pihak Zionis Israel. Selain itu, majlis ini juga bertujuan untuk mengumpul sumbangan yang akan diserahkan kepada rakyat Palestin melalui wakil Kementerian Pengajian Tinggi KPT. Justru, para hadirin dijemput untuk bersama-sama membuat sumbangan kepada tabung peduli Palestin melalui QR Code yang ada disediakan di sekitar Dewan. Sidang hadirin sekalian, kalau pergi Tanjung Keramat, anak manis jangan diangkat. Bersama kita memohon rahmat, moga majlis mendapat berkat. Bagi memberkati majlis kita pada hari yang penuh bermakna ini, majlis menjemput Cik Muhammad Nur Fatih bin Muhammad, penolong pegawai tadbir Pusat Islam USIM untuk memimpin bacaan doa. Majlis dengan segala hormatnya mempersilakan. الفاتحة. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا الله, di majlis yang mulia ini, kami merafakkan rasa kesyukuran kepadamu yang maha pemurah lagi maha penyayang atas segala nikmat yang Engkau kurniakan kepada kami. Dapat kami berkumpul di sini pada malam yang berbahagia dan penuh makna ini untuk menjayakan program USIM Berzikir untuk Palestin. Engkau permudahkanlah dan lancarkanlah perjalanan majlis kami pada malam ini hingga ke akhirnya. Ya fa'alul lima yurid, peliharalah saudara-saudara kami di Palestin dari segala bentuk kezaliman. Kurniakanlah mereka kekuatan dan ketabahan dalam menghadapi ujian ini. Lindungilah mereka dengan rahmat-Mu yang melimpah ruah. Ya Allah, Tuhan yang Maha Agung, tunjukkanlah kemu'jizatan qudrat-Mu. Gantikanlah perjuangan mereka, nyawa dan darah mereka dengan kemenangan di akhirat dan syurga-Mu. Juga ampunkanlah kami, hamba-hamba-Mu yang serba lemah ini. Kami memohon kepada-Mu, Ya Allah, Engkau kabulkanlah doa kami dan harapan saudara kami di Palestin. Rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilaykal masir. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. ربنا ظلمنا أنفسنا
وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين والحمد لله رب العالمين تقبل الله. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Sidang hadirin sekalian, majlis pada malam ini yang penuh bermakna dimulakan dengan perkongsian barisan kaki tangan dan pelajar USIM yang berasal dari Palestin. 3 orang wakil daripada mereka akan memberikan perkongsian dan nasihat kepada kita semua berkaitan isu Palestin. Justru, tanpa melengahkan masa, majlis menjemput dan mempersilakan barisan kaki tangan dan pelajar USIM berasal dari Palestin untuk tampil ke atas pentas. Majlis dengan segala hormatnya mempersilakan. Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang bahagia, Profesor Dato' Teknologis Dr. Sharifuddin Maksharani selaku Naib Chancellor kita, Profesor Dr. Radhi Muhammad Ibrahim selaku TNCAA kita, Profesor Dr. Taufik Muhammad Nur selaku TNCPI kita, Profesor Dr. Anwar Yusuf selaku Timbalan Naib Chancellor Hal Ehwal Pelajar kita, dan Datuk Hazwan bin Razali selaku pendaftar kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya akan cuba insya-Allah pada malam yang mulia ini kongsi sikit apa yang berlaku dekat Palestin. Tak nafi debar sikit, tapi kita cuba insya-Allah. Saya cuba cakap dan saudara-saudari cuba faham, sebab bahasa Abdul Rahman bahasa Melayu tak berapa, tapi kita nak tunjuk berapa kita sangat menghargai, berapa kita cakna sokongan rakyat Malaysia kepada kami dan isu kami. Malam ini saya tak akan share apa yang senang jumpa dekat media. Dekat berapa syahid, ini kita ke arah 20,000 syahid, majoriti mereka daripada kanak-kanak dan wanita.
saya tak akan cakap 60% daripada rumah-rumah di Gaza dah serang, dah runtuh habis. Saya tak akan cakap kita ke arah 200 masjid sudah, dalam 4 gereja sudah, pun saya tak akan cakap pada petang ini sudah utara Gaza semuanya dah tak ada hospital, semua out of service, the health system out of service. Tak ada hospital. Kalau tengok macam Ketua Setiausaha Kementerian Kesihatan dalam buku 6.5 tadi, dia kata mereka cuba ambil minyak diesel daripada kereta untuk masuk dalam generator dekat hospital, tapi mereka tak boleh keluar daripada bangunan. Sebab kalau mereka keluar, terus orang akan bom mereka. Ini semua saya tak akan cakap. Saya sahaja nak cakap apa kita orang, warga ilmu, apa yang kita kena buat. Saya suka share pasal perang yang berlaku di Gaza memang sangat kajam. Dan perasaan kita, kami rasa sangat pahit bila kita nampak apa yang berlaku dekat kawasan kita. Dan sini saya kata kita bukan kita orang Gaza, bukan kita orang Palestin, bukan kita orang Arab, tetapi kita orang Islam. Sebab apa? Sebab tanah Palestin seperti mana kita semua tahu, wakaf untuk orang Islam. Apabila kamu orang Islam, kamu pemilik tanah Palestin. Bukan kerana orang Palestin orang murah hati bagi kamu jadi pemilik Palestin, bukan. Sebab ini tanah wakaf Islam dan Kristian berikut kepada rujukan Al-Uhda Al-Umariyah, itu perjanjian Saidina Umar untuk ahli Palestin. Jadi saya nak cakap pasal awareness war. Itu perang kesedaran. Kita orang kena sedar. Kita orang sebagai pelajar, sebagai pensyarah, sebagai tulabul ilmi, kita kena ingat kita tidak sokong orang Palestin sebab kita kesian mereka. Kita bukan sokong orang Palestin sebab dia saudara kita. Bukan sebab mereka, ya Allah tak ada orang sokong mereka. Bukan. Kita sokong mereka sebab mereka berjuang mewakili kami. Mereka lawan orang Zionis, mereka jaga tanah kita. Kita kena cakap kepada anak-anak kita, kamu ada kampung dekat Terengganu, dekat Kelantan, dekat Johor, dekat Perak, Kedah. Tapi juga ini kampung yang mak ayah bagi. Ada satu kampung Allah bagi untuk awak. Apa itu? Palestin. Palestin adalah kepada setiap orang Islam. Kita kena sedar perkara ini. Sekarang ni ada generasi yang tidak sempat. Nakbah tak tahu. Naksah tak tahu. Perang 6 hari tak tahu. Perang 1967 tak tahu. Perang Oktober tak tahu. Intifada tak tahu. Jadi kami kena cakap kepada mereka. Kami kena bagi tahu mereka ada satu tanah kepada kamu di sana. Apabila kami cerita kepada mereka, baru kami jawab soalan yang saya sendiri dalam sebulan lebih ni nak cakap dah sampai beberapa negeri. Sarawak, Sabah belum lagi. Saya cakap pasal isu Palestin ini. Soalan yang selalu orang kata, kami sokong Palestin, kami sokong Hamas. Tapi kali ini Hamas yang mula. Jadi kita kena betulkan sejarah Palestin dengan Zionis tidak bermula daripada 7 hari bulan 10. Tak. Apa yang memang saya mengaku Hamas mula kali ini dan kita bangga kerana Hamas mula kali ini. Tapi sejarah perang kita dengan Zionis sejak
80 lebih juga. Orang kata 75, saya rasa lebih juga. Hampir 80 tahun daripada bermulaan Herzl cuba bincang dengan Sultan Abdul Hamid macam mana dia nak curi Palestin. Daripada masa tu perang kita start. Bukan daripada 7 hari bulan 10. Jadi kita sahaja cuba sahaja nak tahankan negara kita, nak jaga negara kita yang mereka nak ambil. Jadi, apa tanggungjawab kita? Saya tak nak cakap banyak, nak bagi ruang untuk kawan saya cakap. Tanggungjawab kita, nombor 1, kita kena jaga diri, belajar, jadi orang profesional, jadi orang berilmu. Yang asaskan negara Yahudi ini, negara yang haram, dia bukan orang askar. Dia bukan orang polis. Dia orang jurnalis. Dia penulis. Dia senjata, dia pen. Herzl, dia yang asaskan. Dia orang wartawan, orang jurnalis. Dia yang asaskan Israel. Dan orang Yahudi tahu perkara ni. That's why 2 hari lepas mereka bom siapa? Mereka bom Rektor Universiti Jamiat Gaza Islamiyah. Kalau tengok 4,000 lebih citation dia. Dia full proof dalam biofizik. Dia orang hebat. Mereka bunuh dia sebab mereka takut daripada orang yang berilmu. Orang jahil memang sokong mereka. Orang Gaza sekarang ni perlu ubat, perlu selimut, perlu pakaian, perlu cadar, perlu air mineral untuk minum. Banyak mereka perlu. Tapi mereka perlu otak kita. Pemikiran kita yang bersih. Mereka perlu awareness kita untuk faham betul apa isu mereka. Which is Alhamdulillah banyak ada di Malaysia. Banyak sokongan di Malaysia. Saya baru minggu lepas wakil USIM ada satu program Kementerian Luar Negeri nak buat untuk Palestin. Terkejut saya. 50 NGO di Malaysia, 50 NGO untuk Palestin sahaja. Saya tak cakap pasal pecinta Syria, ini orang Syria Care, tak. Palestin sahaja 50 NGO didaftar bawah Kementerian Luar Negeri Malaysia. Aku pasti negara Arab tak ada 50 NGO. Jadi memang hebat, kita bangga bila kita nampak perkara macam ini. Bila saya tengok Al Jazeera, wallahi, bila saya tengok ambulans, ihda' min asy'ab al-malizi li ikhwanihim fi Gaza. Ambulans. Tulis dalam bahasa Arab. Hadiah daripada rakyat Malaysia untuk saudara mereka di Gaza. Ini memang kita orang, walaupun kita orang Malaysia celok je, tapi kita bangga juga dengan ini. Masih lagi saya kata sokongan orang Malaysia sangat dicaknakan oleh kita. Sangat kita hargai apa yang kamu stand up with kita, buat untuk kita. Tapi kita kata kita kena tambah lagi dengan pemikiran dan kefahaman isu Palestin yang bersih. Minta maaf banyak. Saya cakap banyak tapi biasa. Cikgu mesti cakap banyak. Kita cakap banyak, saya serah kepada kawan saya. Kalau mereka ada banyak perkara juga boleh share. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Raja Ahmad Ahmed Rabia from Palestine, Hebron, West Bank. So today I would like to share with all you the current situation in the West Bank in Palestine, where my hometown is and where's my place for my parents. I stand before you today with a heart filled with passion and spirit ignited with the pursuit of justice. As university students, we share a common quest for knowledge, understanding, and commitment for the principles that define our shared humanity. Today, I invite you to join me exploring
the topic goes beyond textbooks and classrooms, a subject that transcends geographical boundaries and chords of our collective attention. The ongoing struggle in Palestine. Our academic journey equipped us with the power of question and analyze. It is the spirit that we will delve into the realities forced by the bears in the West Bank, seeking not only to convert, but also to stand in solidarity with those who induce daily challenge in their pursuit for freedom and justice. 59 days. It has been 59 days today, engaging genocide happening in my country, my beloved Palestine. We will keep fighting to reclaim our homeland because it's our right, our past, and our only future. When there are trees, clouds, shade, and sun that illuminate with fertile rains and roots that resist uprooting. All area in the West Bank faced deliberate violations by the occupying army and settlers, including the purposeful killing of olive pickers, uprooting trees, and seizing agricultural lands. Settlers recently attacked Palestinian lands, threatening them with gunfire if they didn't leave. Palestinians left, yet they were shot, resorting as casualties. Settlers consistently assault Palestinian lands, preventing them from harvest olives, especially in the northern West Bank, under arms, threats, and promise massacres if Palestinians don't abandon their land. The olive harvest for Palestinians is always marred by the blood of martyrs due to the intentional killing unarmed olive pickers. We stand our ground in heat and cold, with difficulty yet free breaths, embracing every free voice despite the prison, the brown heads. The issue is one of the nation, dignity, pride, and our prisoners, free in spirit and sacrificed in flesh. Artists by the Israel occupation have become daily and constant practices tool for revenge, spreading for among Palestinians. It negatively affects that attitudes integrally to the occupation strategy, to the control land and people, crush resistance, and their presence and history on this land. Assassinations continuous in the West Bank with systematic torture of the Palestinian prisoners. Israel government transferred their prisoners into sense of blood, murder, torture, humiliation, and intentional killing. The personal issue of ongoing story. A part of the genocide crimes of eliminate Palestinians, assassination presence in the West Bank, while large-scale invasion armed with various weapons, including drones and airplanes. Civilians area are intentionally destroyed, causing random casualties, and their tours range from 5 to 10 without any justifiable cause beyond settlers' indiscriminate killing. A week ago, Israel authorities executed 2 children in front of the world without any apparent reason, other than playing near their homes, when the prominent leaders in the same camp were assassinated. These daily assassinations, along with the separation of regions by military checkpoints, adversely affects all aspects of life, especially education and health. In conclusion, as university students, we bear our responsibility to use our acquired knowledge and the critical thinking skills to advocate for justice and equality. That the plight of our Palestinian brothers and sisters demands our attention and calls for our support. The stories of struggle and resilience from the West Bank should inspire us to be agents to change, using our education to amplify voice that are often drowned out by the noise of geopolitical complexities. As we continue our academic journey, let us not forget the power we hold to make a difference, whether through awareness campaigns, peaceful activism, or by simply extending our commission. We can contribute to a world where every individual right to dignity and self-determination is recognized and respected, and most important, by boycotting their products and services. Thank you for your attention.
And may our shared pursuit of knowledge guide us towards a future built of justice, understanding, and empathy for all. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah. Distinguished members of the University of USIM, esteemed Vice Chancellor, esteemed Deputy Vice Chancellor, and other leaders of the University of USIM, respected lecturers, and my fellow friends of students, I extend my sincerest gratitude for the invaluable education opportunity offered to me and my family. My name is Hiba Shihab. I'm from Palestine, specifically from Gaza. I'm currently pursuing my architectural bachelor's degree, and this is my final year. Thank you. Tonight, I'm not here only as a student, but as someone who carries stories and experiences of a Palestinian family that has found growth in the embrace of Malaysian hospitality. Allow me to express my profound appreciation to the organizers as well, who have orchestrated this significant event, providing us a platform to amplify the voices of the Palestinians who are being shuttered, who are being silenced. This event raises awareness about the ongoing humanitarian crisis that the Palestinians are facing, not only in Gaza, but also in the West Bank. Within the journey of my life, a decade-long chapter unveils itself in Malaysia. I've been here for more than 10 years of my life, alhamdulillah. Malaysia, its nation, not only has, Malaysia as a country, it has not only been a destination for my academic pursuits, but also a safe haven that welcomed us. Both my parents have completed their PhD studies, and my siblings are currently pursuing their school education. This, of course, reflects the abundant opportunities this welcoming environment granted us. Away from my personal story here in Malaysia, let's look at the broader context. My roots trace back to Gaza. As I said, I'm Palestinian, specifically from Gaza. Gaza is known to be an open-air prison, as they call it, because it's been under severe restrictions and blockade since more than 17 years. And it is currently enduring a relentless genocidal campaign by the Israeli occupation for more than I think this is the 60th day already. But it's crucial to understand that the current situation is not an isolated incident. Rather, it is a spark ignited in a long history of oppression, injustice, ethnic cleansing, genocide that is being committed by the Israeli occupation for more than 75 years. Let's remember, it did not start on 7th of October. It started decades ago. This is not a recent chapter, but a continuation of a long struggle spanning decades. Amidst the ongoing humanitarian crisis, basic life necessities such as water, food, electricity have become a luxury now for Palestinians in Gaza. During this dire situation, the people of Gaza face overwhelming challenges. The war has disrupted essential services, with hospitals and medical facilities being targeted directly, preventing medics, ambulances, and civil defense from reaching affected regions. This, of course, leaves the wounded without treatment and immediate assistance, stranded and without necessary equipment for evacuation. Let me provide a more personal perspective. As I mentioned, I'm from Gaza, and specifically from an area called Jabalia, if you've heard of it on the news. It lies in the northern part of Gaza, and people there are suffering. I don't want to say the most, but Jabalia is the hot
spot there now. It's literally the danger zone, and my family is there. I do have my parents and my siblings here, but my immediate family, I mean like my extended family, my grandparents, my aunties, my uncles, my cousins, my friends, everyone that I love is in Gaza. So since day one, Jabalia has been witnessing the most harsh and merciless attacks by the Israeli occupation. But Jabalia has never surrendered. If you see in the news, the Israeli occupation did not achieve a single military achievement, because they're not leaving Jabalia. They did not achieve anything in there, and now they are invading Khan Yunis and other parts of Gaza while they did not make any achievements on the ground, making them still stuck in Jabalia. But inshallah, the victory is ours, of course, and we're fighting to the last moment. But not to also highlight is that the war is not confined to one area. There is no such thing as a safe place in Gaza. Gaza is literally 365 kilometers square with an overpopulated number of people. Over 2 million people reside in Gaza. Every single inch in Gaza is unsafe. There is no safe place as they claim. The north is unsafe. The south is unsafe. The Rafah is unsafe. The Israeli occupation now is systematically evacuating people from the north to the middle area, middle region, and then eventually to south, and then eventually to Rafah. Rafah is the crossing border with Egypt. So they want to displace all Palestinians, get rid of all the Palestinians, wipe them out. And Gaza is just a small portion of Palestine. We're not even talking about the West Bank yet. In this ongoing genocide, I actually lost 44 members of my extended family from my father's side. It is a heart-wrenching reality indeed that goes beyond statistics, because each number represents a life, a dream, a story, a piece of community torn apart. It is crucial to understand that the Israelis' occupation's main targets are often women and children. As we see, nearly 7,000 children have been killed among the more than 20,000 Palestinians. And mentioning numbers now that I'm saying more than 20,000, unfortunately, after the so-called humanitarian truce, we unfortunately began counting from zero, as if they are numbers. Let us continue that it started a long time back. And if we're talking about this war, it started from 7th of October. So the numbers of martyrs are beyond 20,000. Why are we going to count back from zero? These are not numbers, these are lives. More than 20,000 have been killed. All of them calculated, and even thousands of them are still under the rubble. And let me mention again, most of them are children. Those are who they claim are the terrorists. The children are forming the threat to them. They are being the terrorists. So the brutality extends to also bombing schools, universities, hospitals. These institutions are supposed to be protected by international law. Those who are studying law, those who studied law in Gaza are saying, I gained this certificate for like nothing. It's not doing me a favor at all. When you see the whole world is being a hypocrite, why are we studying law when Palestinians are denied from the basic humanitarian needs? So look back and look, why am I studying this? Why? I mean, we're trying, but unfortunately the world is not doing anything. Let me also not mention that
they're bombing the UN schools, supposedly refugee or refuge shelters for people, because we don't have such thing as shelters. We don't have underground shelters for civilians. We don't have that in Gaza. So people go to seek refuge in schools, basically UN schools. Even the UN schools got bombed. Even the UN schools, so people are running, literally going to the UN schools and then leaving. So where to go? People have literally no shelter. So massacres have been committed. We have to address what's happening right. We have to call it genocide. We have to call this massacres. We have to call this ethnic cleansing, because we've been witnessing this for decades. And this is now, what's happening is like a spark. It's reminding us, look, this is what has been happening for Palestinians for decades. And now the people are seeing. It's good that it's surfacing. The people are seeing it on the news. But let this not be a trend. Because even if this war ends, this suffer and this struggle will continue. One of the very, small examples of the Israeli occupation's atrocities right now in Gaza is that they forcibly evict people from their houses, telling them leave from the north to the south, and then when they're leaving, when they're on the way, they bomb them. How devastating is that? You're telling me there's a humanitarian corridor, and then you bomb me? And the whole world is watching. I mean, they're not even lying about it anymore. They're confessing. Yes, we did that. They're not only, maybe the media does not really show you, but when people are passing from the north to the south, they go through a street called Salah ad-Din Street. That street, people suffer a lot in that street. Either you get killed, if you're lucky, of course, you'll manage to pass through, Either you will get killed or imprisoned, or you will get maybe raped. If you're a woman, maybe you'll get raped. If you're a man, you never know your destiny there. People who've been through that street, some, like maybe tens or hundreds of people got missing. Imagine you, part of a family, you lose your father. Where is my father? I don't know. They took him from me. I don't know. That's what's happening in Gaza. I've recently seen a story of a woman saying that the Israeli tanks invaded their neighborhood. They shooted at them. They killed some members of the family, and then they killed her child in front of her eyes. It's not surprising. They're an unethical Israeli occupation. So one more thing I want to highlight is that while we're focusing on the situation in Gaza, the truth is Palestine is bleeding everywhere from multiple aspects. Look at the Aqsa Mosque, for instance. Why is no light being shed on Al-Aqsa Mosque? You know that violations are happening every single day in Al-Aqsa Mosque? You know that they enter Al-Aqsa Mosque without taking their shoes off? Daily, they are killing and beating Palestinians violently in the West Bank. This is happening daily. Children, the youngest child in the West Bank, right? The youngest child in the West Bank was killed a few days ago. He's 9 of his age. So it's happening daily. Look at what's happening to one of the holiest sites for us as Muslims. Because if we do not move now, if we do not see what's happening on a wider scale, then when are we gonna move? You know, sometimes we look at the West Bank as a different scenario or isolated incident from Gaza, but they're all, they represent a systematic effort to undermine the rights and existence of the Palestinian people. That's the aim of the Israeli occupation. So without a resistance, without our firm stance, they will persist in marginalizing us and executing their plan to displace us eventually. That is their ultimate plan. We have to see, don't look at the image from one side. Look at the whole image. Their ultimate plan is to take over the whole of Palestine. You don't have to be into politics to actually know all of that. You can do your research and know. If you see now Palestinians, there are over 6 million refugees in Palestine. Do you know what refugee mean? Refugee mean that you cannot go back to your hometown.
oh, your home has already been stolen, you cannot go back to it. Unfortunately, yes, it is your right, it is your house, you have documents telling, yeah, it's my house, but no, that doesn't exist. The Israeli occupation knows no laws, no ethics, no morals, nothing. As long as you're Palestinian, Muslim, Christian, whatever, your life does not matter. Basically, that's what we have been told, that's what we know, and that's what we see. So it's not just our right, but our duty to resist and to stand for our land and fight against the oppressor. If we do not raise our voices against all those violations, we risk not only losing our land, but our identity and the very essence of our existence. Now, more than ever, and while the world watches us in silence, your support can make a huge and tangible difference. Let us not be passive observers. Let us be active advocates for Palestine, for justice, equality, and the rights of the Palestinian people. Every voice matters, and every act counts. Let us, as students at least, stand united against the injustice and extend our hands in solidarity, as this is a cause that transcends boundaries and speaks to the very core of our shared humanity. And lastly, I want to thank the people of Malaysia, everyone here in the room. Malaysia, people, nation, and government, it has always shown its support for the Palestinian people. And it comes as a no surprise, because you have a historical stance with the Palestinian cause. And it's truly fascinating how Malaysians are still stick to their beliefs, because this is not just a humanitarian cause that unites us, it's also a humanitarian cause. So Alhamdulillah, seeing all the disappointment from our neighboring countries and our Muslim countries, Malaysia still remaining and sticking to their belief is truly fascinating. Alhamdulillah, and thank you so much for being here. Okey, akhirnya saja kita nak cakap masih lagi ingat dan akan ingat insya-Allah semua jasa baik yang rakyat Malaysia beri kepada Palestin sejak 1959. Almarhum Tengku Abdul Rahman Putra Al-Haj cakap Palestin satu daripada isu-isu kita, sehingga Perdana Menteri terkini kata kita dapat tekanan daripada para untuk condemn Hamas, tapi kita tak akan terima, kita tak condemn Hamas, kita support Palestinian, kita support Hamas. Kita masih lagi ingat sejak 1959 sehingga hari ini kita masih lagi ingat. Kita tak lupa juga jasa baik USIM University kita tercinta yang bagi pelajar Palestin yang ada sini boleh daftar, tak perlu bayar yuran daftar. Yang ada di Palestin boleh tangguh semester, tak ada apa-apa isu. Dia sangat membantu kita, sehingga maklumat juga baru saya sendiri tahu, Kedutaan Palestin di Kuala Lumpur, ini maklumat daripada Kementerian Luar Negeri baru kita tahu, Kedutaan Palestin sejak bermula di Kuala Lumpur sampai hari ini, bajetnya adalah sebahagian daripada bajet Jabatan Perdana Menteri Malaysia. Mereka kata kepada kita, air, api, minyak kereta, semua Kedutaan Palestin di Kuala Lumpur ditangguh oleh Jabatan Perdana Menteri Malaysia. Terima kasih banyak-banyak. Terima kasih tidak terhingga kepada rakyat Malaysia daripada atas ke bawah. Terima kasih banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Majlis merakamkan setinggi-tinggi penghargaan dan ucapan terima kasih atas perkongsian yang telah disampaikan dan cukup penuh bermakna kepada kita semua sebentar tadi. Sidang hadirin sekalian, majlis diteruskan dengan menjemput Yang Berusaha Dr. Samir Najih Abdullah Samar Al-Fadil, Pensyarah Fakulti Pengajian Quran dan Sunnah, dan Al-Fadil Ustaz Amal Mukhlis bin Abdul Muhsin,
mahasiswa Fakulti Pengajian Quran dan Sunnah untuk memimpin zikir munajat dan seterusnya bacaan doa kunut nazilah. Majlis dengan segala hormatnya mempersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah kita ambil masa lebih kurang 5 minit ke 7 minit untuk sama-sama kita bersihkan hati dengan zikrullah insyaAllah. Astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa والحي القيوم وأتوب إليه sama-sama أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه الله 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 يا الله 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 الله يا الله الله يا الله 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 يا
حسبنا الله ونعم الوكيل فنعم المولى ونعم النصير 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 حسبنا الله ونعم الوكيل فنعم المولى ونعم النصير. Kita tutup dengan selawat sikit insya-Allah. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya nabi salam alaika ya rasul salam alaika ya habib salam alaika salawatullah alaika sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم إنا نسألك بحق اسمك الأعظم الذي إذا دعيت به أجبت وإذا سئلت به أعطيت أن تحفظ أهل غزة حفظا يا رب العالمين. احفظهم بما حفظت به الصالحين من عبادك. اللهم احفظهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ومن فوقهم، ونعوذ بعظمتك أن يغتالوا من تحتهم. اللهم استر عوراتهم وآمن روعاتهم. اللهم احفظهم بحفظك وارعهم برعايتك وأيدهم بتأييدك وانصرهم بنصرك. اللهم أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. اللهم دبر لهم أمورهم فإنهم لا يحسنون التدبير. اللهم كن لهم وليا ونصيرا، يا نعم المولى ونعم النصير. دافع عنهم فإنك لا تحب كل خوان كفور. اللهم إن أهل غزة مظلومون فانتصر. اللهم إنهم يستغيثون بك فأغثهم ويستنصرون بك فانصرهم. اللهم جللهم بسترك ولطفك يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقهم يا خير الرازقين وانصرهم يا رب العالمين. اللهم استر عوراتهم وآمن روعاتهم. اللهم ارحم ضعفهم واجبر كسرهم وتول أمرهم. اللهم تقبل شهداءهم واشف جرحاهم وداو مرضاهم وعاف مبتلاهم. فرج عنهم يا رب العالمين. اللهم احقن دماءهم. اللهم آمن روعاتهم. اللهم اربط على قلوبهم ليكونوا من الصابرين. اللهم انصر المجاهدين في غزة يا رب العالمين. اللهم ثبت الأرض تحت أقدامهم. اللهم سدد رميهم. اللهم اجمع شملهم. اللهم وحد صفهم. اللهم صوب كلمتهم. اللهم ارزقهم الهدى والرشاد. اللهم عم عنهم يا رب العالمين. اللهم أذقهم حلاوة النصر. اللهم عليك باليهود فإنهم لا يعجزونك. اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم احصهم عددا وقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا يا رب العالمين. اللهم زلزل الأرض تحت أقدامهم. اللهم شتت شملهم وفرق جمعهم واجعل دائرة السوء تدور عليهم واجعلهم وما يملكون غنائم للمسلمين. اللهم لا تبلغ لليهود غاية ولا ترفع لهم راية. اللهم مجري السحاب منزل الكتاب هازم الأحزاب اهزم اليهود وحلفاءهم وانصرنا عليهم يا رب العالمين. اللهم بقدرتك عليهم. اللهم بقدرتك عليهم. اللهم بقدرتك عليهم أنزل غضبك وبأسك عليهم يا رب العالمين. اللهم حرر المسجد الأقصى من اليهود. اللهم طهره من دنسهم ورجسهم يا رب العالمين. اللهم ارزقنا فيه صلاة قبل الممات. اللهم اجعل لنا سهما في تحرير فلسطين. اللهم استخدمنا في تحرير فلسطين واكتب لنا شهادة في سبيلك على أرضها يا رب العالمين. اللهم اجعل تجمعنا تجمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. ولا تجعل فينا يا مولانا ولا معنا ولا بيننا شقيا ولا محروما.
اللهم اجعل ماليزيا بلدا آمنا مطمئنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين اجزهم عن فلسطين وأهلها خير الجزاء. اللهم تقبل دعاءنا إنك أنت السميع العليم. اللهم تقبل دعاءنا. قلت يا مولانا وقولك الحق ادعوني أستجب لكم. اللهم هذا الدعاء ومنك الإجابة وهذا الجهد عليك التكلان ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Majlis merakamkan setinggi-tinggi penghargaan dan ucapan terima kasih atas kesudian memimpin zikir munajat dan bacaan doa kunut nazilah sebentar tadi. Hadirin sekalian, adat berbahasa menyampaikan pesan, adat upacara menyampaikan ucapan. Tanpa melengahkan masa, majlis dengan ini menjemput dan mempersilakan Yang Berbahagia Profesor Datuk Teknologis Dr. Sharifuddin Mat Syarani, Naib Chancellor USIM, untuk menyampaikan ucapan seterusnya merasmikan program pada malam ini. Majlis dengan segala hormatnya mempersilakan. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma Baik, terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam integrasi ilmu nakli dan nakli. Salam Malaysia Madani. Yang Berusaha Profesor Dr. Muhammad Radhi Ibrahim, Timbalan Anak Chancellor Akademik dan Antarabangsa. Yang Berusaha Profesor Dr. Anna Muhammad Yusof, Timbalan Anak Chancellor Ehwal Pelajar dan Alumni. Yang bahagia Profesor Datuk Muhammad Taufik Muhammad Noor, Timbalan Anak Chancellor Pendidikan dan Inovasi. Yang bahagia Datuk Muhammad Haizal Rozali, pendaftar. Yang Berusaha ahli-ahli jawatankuasa pengusaha industri, dekan-dekan, ketua-ketua jabatan, para profesor, pegawai kanan, wakil-wakil IPT dari Negeri Sembilan, wakil surau di sekitar nilai, seterusnya anak-anak yang saya kasihi. Bersyukur kita kehadap Allah SWT kita dapat bersama pada malam ini untuk satu acara, satu program USIM Berzikir untuk Palestin. Anak-anak yang saya kasihi sekalian, kita telah mendengar tadi wakil pelajar dan wakil daripada staf mengenai pengalaman mereka ataupun apa yang mereka rasai dengan perang ini. Saya nak bertanya pada anak-anak yang saya kasihi semua sekarang yang ada di depan saya. Walaupun golongan siswi lebih ramai daripada siswa. Tadi saya masuk, saya tanya dengan Prof. Adnan, macam mana pelajar siswa kita sikit? Macam mana imam-imam ni sikit sangat, dia kata. Makmum yang ramai. Samsul kena buat sesuatu, Samsul. Alright, tak apalah. Jadi, saya nak bertanya pada anak-anak yang di depan saya ini, terlintas tak di fikiran kamu, mengapa pihak universiti menganjurkan program ini? Mengapa kita datang pada malam ini, mengorbankan malam kita, datang ke sini? Kalau untuk mengucapkan solidariti, saya rasa pelbagai cara boleh dibuat. Tetapi kenapa kita nak datang pada malam ini membuat satu program khas? Ada 3 perkara yang boleh kita pelajari pada malam ini dan yang saya ingin share dengan anak-anak semua. Yang pertama, program malam ini kita adakan satu untuk kita sebagai umat Islam, terutama kamu anak-anak saya ni dalam usia yang sangat muda, belajar
untuk ambil berat tentang saudara se-Islam. Kedua, belajar untuk muhasabah diri. Ketiga, belajar untuk muhasabah. Dan izinkan saya dalam masa beberapa minit ini mengambil sedikit masa untuk menguraikan ketiga perkara yang saya katakan tentang tadi. Yang pertama, belajar untuk mengambil berat tentang saudara se-Islam. Kita tahu dalam pelbagai hadis Rasulullah SAW mengatakan bahawa mereka lebih kurang maksudnya adalah Muslim yang tidak mengambil berat tentang urusan orang Islam yang lain, maka dia bukanlah tergolong bersama orang Islam tersebut. Riwayat At-Tabrani. Dan Rasulullah SAW turut bersabda bahawa sesiapa yang tidak mengasihi, maka dia tidak akan dikasihi. Kita biasa dengar hadis itu. Tapi anak-anak yang saya kasih semua, anda telah sendiri telah dengar tadi rakan-rakan anda bercerita tentang bagaimana susahnya hidup di Palestin. Di sini untuk kita belajar bagaimana kita nak merasai kesusahan saudara se-Islam. Natijahnya, bila kamu keluar nanti menjadi ahli masyarakat, sekurang-kurangnya jiran kiri kanan kamu akan kenal. Sekurang-kurangnya 40 buah rumah yang di sekeliling kamu akan ambil berat. Sekurang-kurangnya kamu telah mula belajar di sini. Kalau saya nak terangkan hadis, ayat Quran, saya rasa kamu pun lebih mengetahuinya. Tetapi natijah pada malam ini apa dia? Kita dengar tadi bagaimana kerana peperangan ini, maka tamadun terhapus, kemanusiaan terhapus. Tidak ada lagi bantuan kemanusiaan, tidak ada lagi nilai-nilai kemanusiaan. Kalau kita nak bercerita tentang agama, tafadhal. Tetapi kalau kita cerita tentang kemanusiaan itu sendiri, di mana nilai manusia di dalam peperangan ini? Tiada. Jika benda yang paling asas itu telah hilang, jadi apakah nilai sebagai seorang manusia? Itu yang kita ingin belajarkan. Di dalam peperangan ini kita turut bersimpati. Memang kita simpati kerana kita secara pribadi, pelajar kita terkorban, iaitu bakal graduan kita yang pada minggu depan ini, iaitu Dr. Muhammad J.H. Al-Zanin, iaitu calon Dr. Falsafah, pengurusan sumber manusia, dan isterinya Khalud M.H. Al-Zanin, pelajar program sarjana sains penyelidikan daripada FST. Kedua suami isteri dan juga anak-anak mereka terkorban kena bom. Malah pensyarah kita Dr. USIM daripada FKP mengalami kehilangan seramai 19 orang ahli keluarga kerana peperangan ini. Kita tidak boleh imagine, kita tak boleh nak bayangkan bagaimana 19 orang terkorban dalam keluarga kita. Kita tidak boleh imagine bagaimana ibu dan ayah, anak, adik-beradik kita terkorban. Kita hanya boleh merasakan kehibaan itu, kita boleh merasakan kehilangan itu, tetapi kita tidak dapat menyelami kehibaan dan kesedihan itu. Tetapi pada malam inilah nak kita belajar bagaimana kita nak berikan sokongan moral kepada saudara se-Islam kita. Bagaimana kita nak menaikkan semangatnya supaya terus hidup, supaya terus berbakti kepada agama, bangsa dan negara, supaya terus menjadikan agenda Islam itu nombor satu. Kenapa? Keputusan peperangan ini rahsia Allah. Allah telah menjanjikan kemenangan kepada orang Islam. Itu pasti, janji Allah pasti. Bila, di mana, itu semua rahsia Allah. Kita hanya berusaha. Kalau anda melihat media, saya suka baca BBC News. Walaupun dia ada dia punya propaganda dan sebagainya, tapi ialah sebagai seorang yang dah matang, kita boleh dengar dan kita boleh nilaikan mana-mana media yang dikuasai oleh orang bukan Islam dan mana media yang dikuasai oleh orang Islam. Ton berita itu berbeza, tetapi kita boleh memahaminya. Kalau kita melihat kepada berita pada hari ini, memanglah yang dilaporkan itu tidak seperti mana yang terjadi di on the ground. Tetapi anak-anak perlu faham, dan di sinilah proses maturity itu berlaku.
Saya yakin di kalangan anak-anak daripada Palestin, mereka lebih rela duduk dengan ibu bapa mereka, keluarga mereka di Palestin daripada duduk di sini. Sebab semangat kekeluargaan itu, kasih sayang kekeluargaan itu jauh lebih tinggi daripada keselesaan sendiri. Jadi bagaimana kita, saudara sesama Islam, dapat menyokong semangat mereka, dapat mendukung hasrat mereka, bagaimana kita dapat menyediakan keadaan supaya mereka tenang, aman dan juga dapat terus bersama kita. Sebab macam saya katakan, hasil setiap sesuatu dah menjadi takdir Allah. Itu rahsia Allah. Kita berusaha. Jadi anak-anak, untuk saya kupas bagaimana konflik ini berlaku dah diterangkan tadi oleh doktor. Dah diterangkan panjang lebar juga dengan pelajar-pelajar tadi. Anak-anak semua, kita tidak boleh bayangkan bagaimana peperangan itu berlaku. Ada yang daripada palapis tak? Palapis. Ada palapis, angkat tangan palapis. Oh, mak. Again, siswi lebih ramai daripada siswa. Terima kasih. Anak-anak yang masuk palapis pastinya telah dah pergi menembak kan. Bunyi tembakan itu pastinya meletakkan kegerunan di hati kamu. Saya rasa kamu pakai M60 ataupun Steyr lah kan. Oh, terima kasih. Kamu belum pakai GPMG lagi kan? Belum kan? Belum pakai rocket launcher dan sebagainya. Kalau kamu dengar rocket launcher punya bunyi, kalau kamu pakai GPMG ni machine gun lah dalam bahasa mudah, kamu akan takut berlakunya peperangan. Kalau kamu pernah dengar bunyi bom, kamu akan takut peperangan. Apatah lagi perkara itu didengar hari-hari, setiap masa, setiap saat oleh saudara-saudara kita di Palestin. Anak-anak yang saya kasih semua, antara sokongan yang kita berikan pihak universiti dan juga Kementerian Pengajian Tinggi kepada saudara-saudara Palestin seperti mana yang kita dah dengar tadi. Yang pertama, kita telah wave ataupun kita telah dalam bahasa Melayu wave, kita telah dikecualikan. Terima kasih. Makan keju banyak sangat, lupa bahasa Melayu. Kita kecualikan yuran untuk untuk semester 1 dan semester 2 untuk pelajar-pelajar dari Palestin. Kedua, pelajar-pelajar Palestin mendapat yuran tempatan. Dan yang ketiga, kita juga bukan setakat USIM tapi keseluruhan IPTA dan USIM sendiri telah melancar kutipan untuk saudara-saudara kita yang telah mencecah 33,210.47 sen yang akan kita serahkan kepada KPT. Terima kasih kepada semua. Dan di kesempatan ini juga saya ingin mengucapkan jutaan terima kasih dan penghargaan kepada 500 sukarelawan, pelajar dan staf USIM yang telah menjayakan misi sukarelawan USIM yang telah digerakkan oleh jabatan di bawah TNC HEPA yang meliputi Pusat Sukan, Pusat Hal Ehwal Pelajar, Pusat Pembangunan Kemahiran Insaniah yang membantu NGO di bawah Majlis Tindakan Perundingan Islam Malaysia MAPIM dan Kementerian Luar Negeri bagi tugasan melabel dan membungkus 40 tan bungkusan bantuan asas, perubatan dan makanan untuk dihantar ke Gaza. Dan dimaklumkan bahawa bantuan-bantuan tersebut telah selamat tiba di Gaza, Palestin pada 10 hingga 12 November yang lepas. Anak-anak semua, ini adalah macam saya katakan tadi, ini adalah satu kaedah untuk kita belajar to take care, untuk merasa mengambil berat tentang nasib saudara seagama kita. Yang kedua saya katakan tadi apa? Untuk muhasabah. Dikala kita nak datang ke sini tadi hujan lebat kan, kita dihujani oleh air yang bertalu-talu turun daripada awan. Maka kuranglah anak-anak yang datang ke sini, yang datang saya ucapkan terima kasih. Anda berani melawan hujan. Tetapi mari kita beranalogi. Anak-anak di Palestin dihujani dengan bom dan peluru. Tetapi
tak gentar, tidak kendur semangatnya. Kita bila hujan lebat, kita hujan air, bukan hujan peluru. Kita dihujani oleh air yang turun pada awan. Alah, tak boleh datanglah program malam ni. Basah baju. Dikala kita dengan aman boleh pergi ke masjid sembahyang subuh, tidak ada kekhawatiran dihujani oleh bom atau peluru, tetapi selimut menjadi kita punya pujaan. Mereka di Gaza, mereka di Palestin, hatta dihujan dengan bom dan peluru, tetap ke masjid untuk sembahyang solat subuh berjemaah. Ini saya pesan pada diri saya dan saya share dengan anak-anak. Inilah yang saya katakan kena muhasabah. Dikala kita mengatakan bahawa universiti ini tidak cukup prasarana, itu tak ada bas lambat, kantin makan tak sedap, mahal, selempang tak ada untuk first class, terus viral dekat media sosial. Monyet ada kat fakulti. Anak-anak kita di Palestin, jangan kata bas lambat, bas pun tak ada. Nak pergi kuliah, universiti pun hancur. Nak pergi masjid, masjid pun hancur. Tetapi mereka tetap mengucapkan Alhamdulillah. Jadi di mana kita? Di mana iman kita? Kebanyakan anda bersekolah agama. Asas ini telah kamu jumpa daripada tingkatan 1. Di mana adab dan akhlak kita? Bermuhasabahlah. Lihatlah diri sendiri. Sebelum kita nak masukkan sesuatu itu dalam media sosial, sebelum kita nak menyatakan orang itu tak betul, orang ini tak betul, universiti ini yang itu, universiti itu, hakikat kita datang pada malam ini bukan setakat nak kita memberi sokongan moral kepada saudara-saudara Islam, tetapi juga muhasabah diri. Mereka di Palestin dihujani dengan bom dan sebagainya, tetap boleh pergi ke masjid, tetap juga boleh menuntut ilmu dalam keadaan yang sangat sukar. Tetapi kita di sini bagaimana? Tak ada selempang komplain terus pada menteri. Muhasabahlah anak-anak. Dikala kita malas nak pergi kuliah, anak-anak dekat Palestin dahagakan ilmu. Seperti mana tadi Dr. Rahman kata, akal, kepandaian itu yang menjadi ketakutan kepada musuh Islam. Sebab itu juga kalau kita faham, wahyu yang pertama, Iqra', bacalah. Maksudnya apa? Ilmu itu adalah penting bagi semua orang Islam. Sebab kalau kita nakkan dunia, kita perlukan ilmu. Nakkan akhirat, kita perlukan ilmu. Nakkan dunia dan akhirat, kita perlukan ilmu. Jadi anak-anak semua yang datang pada malam ini, sampaikan pada kawan-kawan 3 perkara ini. Pertama, untuk kita belajar mengambil berat tentang saudara Islam. Yang kedua, tentang kita muhasabah. Dan yang ketiga adalah berterima kasih ataupun bersyukur. Tadi pun saya dah sentuh. Kita mendengar sahabat-sahabat saudara Islam kita dari Palestin menceritakan kesusahan mereka. Makan tak ada, kesihatan tak ada. Doktor-doktor terpaksa perform surgery tanpa bios. Bayangkan kalau kita ambil pisau, kita toreh, bagaimana sakitnya. Ataupun kita nak jahit luka tanpa ada bios, bagaimana sakitnya. Itu yang mereka kena endure. Itu sakit fizikal. Dan saya yakin anak-anak semua lihat pelbagai video viral tentang di Palestin. Istiqamahnya mereka tentang nikmat yang Allah akan berikan atau pengajaran yang Allah akan berikan kepada mereka selepas di dunia ini sangat kuat. Satu video yang menyentuh hati saya,
Satu anak perempuan yang nak meninggal, dia kata, wahai ayahku, sesungguhnya aku tidak nampak engkau, tetapi aku nampak taman-taman yang indah dan rumah yang besar. Dan dalam ayat Quran dia menyatakan kan, kalau bagi orang yang beriman bila dia nak meninggal, akan dibuka hijabnya dan akan nampak bagaimana bentuk rupa syurga. Selepas cakap itu, anak perempuan itu meninggal. Itu iman. Dan anak-anak yang depan saya yang kebanyakannya datang daripada sekolah-sekolah agama yang telah dididik dengan sistem agama, sekolah agama. Ingat balik pesan ustaz-ustazah kamu. Dan bila kamu ada di USIM, ingatlah pesanan para pensyarah kamu. Kita kena banyak bersyukur. Kerana kalau kita kaji dalam Quran, terlalu banyak ayat mengatakan bahawa orang Islam kena banyak bersyukur kerana yang tak bersyukur itu akan disiksa oleh Allah. Kan? Malah itu janji syaitan kepada Allah ketika dia berdialog dengan Allah. Dia katakan, ya Allah, ketika Nabi Adam dicipta, kan? Dia akan kata, akan ramai umatmu ataupun umat keturunan Nabi Adam, kita semua ni, yang tidak akan bersyukur. Maka Allah kata, mereka yang tak bersyukur akan disiksa, mereka yang bersyukur akan dapat ganjaran. Lebih kurang saya simpulkan. Jadi anak-anak semua, tanpa melengahkan masa lagi, esok ada kuliah. Esok ada apa? Khamis ada kuliah. Okey, saya lupa hari pun saya dah lupa. Okey anak-anak semua, dengan tiga perkara itu, saya sekali lagi ingin mengucapkan terima kasih pada semua yang telah datang. Akhir kalam, saya ingin menyeru sebagai tanda kita selalu bersama dengan umat Islam di Palestin. Titipkanlah doa dengan penuh keikhlasan kepada saudara kita di bumi Palestin. Kerana Rasulullah SAW telah bersabda, doa adalah senjata untuk orang Islam atau orang mukmin. Memenuhi tuntutan persaudaraan antara orang Islam walaupun melalui sekecil-kecil cara seperti berdoa, sekalipun boleh menjadi bukti tanggungjawab seorang Muslim terhadap pencipta dan saudara seagama. Semoga titipan doa kita itu dan daripada seluruh umat Islam sedunia dapat memberikan kemenangan dan keselamatan kepada rakyat Palestin yang sedang berjuang untuk meneruskan kelangsungan kehidupan di sana. Dengan lafaz mulia Bismillahirrahmanirrahim, saya merasmikan program USIM Berzikir untuk Palestin. Sekian. Wabillahi taufiq hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Majlis merakamkan ucapan terima kasih kepada Yang Berbahagia Datuk atas kesudian menyampaikan ucapan perasmian sebentar tadi, dan dimohon Yang Berbahagia Datuk untuk kekal di atas pentas bagi menyempurnakan acara yang berikutnya. Hadirin sekalian, sebagai tanda solidariti kepada rakyat Palestin, USIM melalui Pusat Wakaf dan Zakat telah melancarkan kempen #USIMPrihatinPalestin pada 13 Oktober 2023 yang lalu. Hasilnya, sebanyak RM33,210 dan 47 sen telah berjaya dikutip sepanjang kempen ini berlangsung. Justru, sumbangan tersebut akan diserahkan kepada rakyat Palestin melalui Kementerian Pendidikan Tinggi KPT di bawah tabung kecemasan Misi Bantuan Kemanusiaan kepada rakyat Palestin. Bagi menyempurnakan sesi ini, majlis dengan segala hormatnya menjemput Yang Berusaha Profesor Dr. Adnan Muhammad Yusof, Timbalan Naib Chancellor Hal Ehwal Pelajar dan Alumni, diiringi oleh Yang Berusaha Profesor Madya Dr. Musyadar Hasbullah, Pengarah Pusat Wakaf dan Zakat, untuk naik ke pentas. Majlis merakamkan ucapan terima kasih kepada Yang Berbahagia Datuk Naib Chancellor atas kesudian menyempurnakan sesi penyerahan sumbangan sebentar tadi dan dijemput untuk ke tempat duduk utama bagi sesi bergambar bersama seisi Dewan. Yang berhajat pun telah makbul dengan berkat sentuhannya, dengan berkat doanya.
Mohon para hadirin untuk bersedia untuk sesi bergambar dengan kiraan 1, 2, 3. Okey, lagi sekali dengan kiraan 1, 2, 3. Majlis merakamkan ucapan terima kasih di atas kesediaan bergambar bersama si Siriawan sebentar tadi. Hadirin sekalian, kini acara kita sudah tiba ke penghujungnya. Ribuan terima kasih diucapkan kepada para tetamu kehormat dan juga para tetamu jemputan, wakil-wakil IPT dan wakil-wakil surau di sekitar nilai atas kesudian menerima undangan serta memeriahkan Majlis USIM Berzikir untuk Palestin pada malam ini. Kami juga mengambil kesempatan ini mengucapkan terima kasih kepada rakan-rakan media yang turut sama menjayakan majlis pada hari ini. Saya mewakili pihak penganjur memohon maaf atas segala kekurangan. Semoga program-program seperti ini dapat diteruskan dan boleh beroleh manfaat serta barakah pada masa yang akan datang. Dari sungai ke senggara, Palestin pasti merdeka. Baiklah, untuk itu saja majlis kita pada malam ini dan diteruskan dengan solat isyak berjemaah. Sekian, wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح
قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. استقيموا استووا رؤوسكم صف رباطكم صف ارحمني ويرحمكم الله. سندعو قنوت إن شاء الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا. فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا. ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا. إن أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها. فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده اللهم إنا نجعلك في نحور أعدائنا ونعوذ بك من شرورهم اللهم احصهم عددا واقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا يا رب العالمين اللهم منزل الكتاب مجري السحاب هازم الأحزاب اهزمهم وانصرنا عليهم يا رب العالمين صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين الله أكبر الله أكبر
الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. استغفر الله العظيم، استغفر الله العظيم، استغفر الله العظيم. اللهم أنت السلام ومنك السلام، وتباركت وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب